siapa yang bawa lari melompat, cakap I love you dekat Mia Ahmad. Hei! Malang! Saya ada benda nak cakap dengan awak. Yeah. Awak jahit awak? Air? Saya nak I love you. Awak kita Kak Lu marah. Abang sayang kucing daripada sayang kau. Kak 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 supporting semuanya. Best best ni tengah mahal cerita lagi. Supporting kan? Sangat memberansangkan dan terima kasih kepada orang Manjung. Lost Willow Tambun. Mana siapa janji soka? Sekali aku tapau. Tak kalah tak kisah. Yang penting belajar lari. Laju, laju. Alright guys, kita orang tengah bersiap pakai baju tidur kita orang. Kita orang nak pergi terja. Kita nak wake up call untuk artis-artis drama sangat kita.